Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala ali baitit thayyibin at-tahirin wa ashabihi ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala fahma lana illa ma fahamtana innaka antal wasul karim. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yu'allimana wa an yufahimana wa an yaftaha alayna futuhal arifin innahu ala kulli shay'in qadir wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilman nafi'an rabbal alamin. Alhamdulillah. Kita sama pengajian kita pula risalah fi'an mantik bagi Syekh Yasin Fadani rahimahullahu taala. Insya-Allah pada malam ni kita akan nak masuk pembahagian qadhiyah hamliyah. Yang mana kita ngaji dulu masalah qadhiyah. Terbahagi qadhiyah kepada syartiyah dan hamliyah. Hari ini kita akan nak tafsir cara nak tentang qadhiyah hamliyah hingga seterusnya. Jadi sebelum kita nak baca kitab, kita buat lajah dulu. Jadi yang mana kita ngaji dulu tentang qadhiyah. Al-qadhiyah. Qadhiyah dengan makna kata mahtamala sidqa wal kadhiba li zati. Barang yang boleh menanggung benar ataupun li zati, yakni bagi dirinya diri ma. Ini nak keluar tu baik katanya biqat in nazar, dengan kita tak ada tilik wakil dan juga kita tak ada tilik mukhbir. Semata-mata kalam tu mana boleh terima bohong dan juga boleh terima benar. Jadi kita ngaji dulu ada dua, iaitulah hamliyah dengan syartiyah. Hamliyah dengan syartiyah. Hamliyah dengan makna katanya allat qadiyatul lati yakunu tarafaha mufradaini. Hak ni allati la yakunu tarafaha mufradaini. Jadi qadhiyah hamliyah ialah qadhiyah yang mana dua tarahnya, yang ini dikhanik kepada tarah ni, iaitu maudhu' dengan mahmul. Mufrad kedua. Mufrad dengan mana? Bukan murakkab. Hak syartiyah iaitu lah yang bukan dua tarahnya, yang ini dikhanik syartiyah ni muqaddam dan tali. Dua tarah di sini iaitu muqaddam dan juga tali yang kita ngajar dulu. Bukan mufrad kedua. Dengan mana? Boleh jadi mufrad so, murakkab so. Boleh jadi murakkab kedua. Dah itu lepas hari dah. Kamu dia hari ni kita akan nak ngaji ni tafsilat ni. Kita akan nak ngaji tafsilat qadhiyah hamliyah. Jadi qadhiyah hamliyah dengan kita bagi i'tibari maudhu'. Oleh kerana tarafa di sini dikatakan kedua taraf di sini iaitu al-maudhu' dengan al-mahmul. Dah. Jadi kita nak bagi di sini, ulama mantik nak bagi qadhiyah hamliyah dengan kira'ah maudhu'. Maudhu' di sini iaitu lah hak juzuk pertama. Sekiranya jumlah saat itu kalau kok nahwi panggil jumlah ismiyah. Ha baik. Ulama mantik dia bagikan qadhiyah hamliyah ada lima. Tengah kata ada empat. Yang kelima saat itu jadi tak ada apa tak dikira, tapi kita tengok
kenapa ulama mantik terbahagikan kepada qadiyah, terbahagi apa qadiyah hamliyah ada lima. Tengok, kita tengok di sini. Bektibari maudu' dengan qiyai maudu'. Contoh, kita buat contoh qadiyah hamliyah sepakata. Contohnya Zaidun qa'imun. Zaid ni maudu', qa'imun ni mahmul. Ni maudu', ni mahmul. Jadi kita nak para ulama mati nak bagikan qadiyah hamliyah bektibari maudu'. Nah ni dengan qiraat ni. Apabila dengan qiraat ni terbagi kepada lima. Mana lima? Ya tilik lima ni kadang-kadang ya tengoknya ni. Maudu' ni kadang-kadang juz'i, kadang-kadang kulli. Kulli. Kulli ni pula kadang-kadang bek tibari apa ngeta be'ak. Tabe'ak sesuatu. Kadang-kadang tidak iktibar. Wek tidak tabe'ak. Ini iktibari tabi'ah. Ini tidak ada murid tibari. Hak tidak iktibar ni. Jabit dua. Bayan kamiyatil afraq. Sebab kulli ni ya afraq ya, okay? Ada afraq anak ada bilang yang dibawa oleh kerana kulli kita. Kulli ni yang mana kita belajar telah lepas, iaitulah mayadulang kasirin. Benda yang menurut atas afraq yang banyak. Dah. Iktibar tabi'ah dengan tidak iktibar tabi'ah. Tak ada kira tabi'ah. Kerana asal kejadian. Asal. Iktibar asal. Sebut kami te afraq. Lepas tu ada mubayaniha. Tidak sebut. Hak sebut kami te afraq ni cuba dua. Hak ni bayakul. Kulli. Kulliha. Oh ni bayan ba'diha. Baik. Mana lima pertama ni? Maudu' ni. Maudu' ni kadang-kadang juz'i ya panggil qadiyah. Namun ia makhsusah. Ia panggil qadiyah hamliyah makhsusah. Qadiyah hamliyah makhsusah ataupun musyakhasah. Dah. Hak ni ia panggil tabi'iyah. Ia panggil tabi'iyah. Ia panggil tabi'iyah. Qadiyah tabi'iyah. Tengok ulama tak ada bilang ni. Tengok ulama kira. Ha ni mukhtalah. Disebut. Kadang-kadang sebut. Tengok kita tak sebut. Dah. Satu. Tabi'ah dua. Yang ketiga. Hak iktibar ni tak ada. Tak ada ada mubayan. Tengok ulama dibilangkan. Hak ni tak ada. Hak ni duduk alih hak ni. Hak tak ada. Apa. Tidak sebut. Kamiyatil afraq. Hak tak ada sebut kami tiap apa tak apalah ala kuliah kita bila iktibar tabiat tak ada iktibar tabiat. Hak ni iktibar ada mu iktibar tabiat. Deh, hak tak ada fi tabiat. Tu baiknya kami til afraq. Deh, ada mu ka an mu bayani ha. Hak tak ada ada mu bayani ha ni. Tak ada royak kami tak afraq. Banyak tapi tak ada royak. Setengah kau semua tak ada royak. Dia panggil muhmalah. Hak bayang kami tiap afraq ni kalau bayang sumo, royak sumo afraq.
semua afrod, ia panggil kuliah. Kalau wayak setengah, ia panggil juz A, ya. Ah, ini lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ah, cukup lima. Jadi apa dah? Jadi lima. Apa dah? Jadi maksusah atau musyakhasah. Pertama, kalau juz'i, tiba ni tabi'iyah. Kalau tak ada tiba, ada dua. Bayangkan yang afrod, tidak bayang. Hak baik, hak tidak bayang, tak ada menyatakan kam yang afrod, panggil qadiyah mumalah. Hak menyata dua. Kalau kul, apa yang kuliah. Kalau juz, juz'iyah. Cukup lima. Kamu dia, selama ada lima ni, lima dari lima ni, tiap-tiap satu tu pecah ambil dua pula. Dua. Kerana apa dua? Kadang-kadang dia isbat. Kadang-kadang dia nafi. Kadang-kadang isbat. Kadang-kadang nafi. Ada isbat. Sebab tu Zaidun Qa'im. Zaidun Qa'im ni menyabit. Mana kata isbatul qiyam di Zaidin. Dan kadang-kadang sebab kata Hasan laisa binaimin. Hasan tak tidur. Hak ni apa? Hak ni nafi. Dengan makna nafyu. Nafyu now an Hasan. Nafikan sifat tidur daripada Hasan. Kalau itu dua. Tiap satu dua. Ni dia pecah ambil dua. Ni pecah ambil dua. Ni pecah ambil dua. Ni pecah ambil dua. Ni pecah ambil dua. Mana dua? Isbat dengan nafi. Sama juga ni pun isbat. Hak ni nafyu, nafi, tolak. Hak ni isbat naf. Hak ni pun isbat. Hak ni naf. Hak ni pun isbat. Hak ni naf. Jadi khulasah katanya qadiyah hamliyah bi'tibari mawdu'. Dengan cara kasarnya bagi tubik kepada lima. Yang pertamanya qadiyah makhsusah, yang kedua qadiyah tabi'iyah, yang ketiga qadiyah muhmalah, yang keempat qadiyah kulliyah, yang kelima qadiyah juz'iyah. Dan tiap satu tu yang dirua, kerana rua. Kerana ada isbat, kerana ada nafi. Berartinya maksusan dia dua. Hak isbat sah, nafi sah. Jadi semua cara tafsir ada 10. Cara tafsir lah ada semua 10 qadiyah. Bi'tibari mawdu' qadiyah hamliyah. Panggil taksim pembahagian qadiyah hamliyah dengan kiraan mawdu' saja. Pecah-pecah-pecah tepik ni lah. Baik, kita baca kitab. Jadi kita nampak lah lajah. Lajah ni kita dah bayar. Kita nampak lah. Apabila kita nampak, kita baca kitab, kita dah bayar lah. Contohnya kita tengok lagi kitab. Contoh satu per satu. Contoh yang ada lain ni, dah kita tengok dalam kitab. Dah. Baik, kita tengok. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi masyayikhina fitaraini amin. Kita sebenarnya kita mula sini. Tapi kita mula sini dulu. Kita mula sini berarti kita klik mula tak salah. Kita baca kudu supaya kita nak wit gambar. Ila kam tang qasimul hamliyatu bi'tibaril mawdu'i. Ke batas berapa kau terbahagikan qadhi hamliyah dengan qai mawdu'. Yang ni mawdu' tadi lah. Yang mana seperti mana dari yang kita buat lajah tadi. Sebab untuk mawdu' ni mahmul. Kita kira ni. Hak ni kita tak kira. Dah. Tangkosimu terbahagilah ia. Kau tiham dia. Ila arba'ati aksam. Kepada pak. Kau lima tengok dah. Kau ada pak. Mana pak? Yang pertama syaksiyah. Kau dia syaksiyah. Wajuz'iyatun dan kau dia juz'iyah. Wa kulliyatun dan kuliah kulliyah. Wa muhmalatun dan kuliah muhmalah.
wazada ba'duhuma, ni hak saya kata lima ni, dan tambah oleh setengah mereka itu, yakni ulama mantik, setengah dah tambah oleh setengah mereka ulama mantik, kisman khamisan akan bahaya kelima, wahuwa bahaya kelima ni at-tabi'iyah. Ha, mereka tu ya tabi'iyah ni semua lima, nampak tak? Lima. Jadi kalau kita gamal aja, jadi kita baca baca sini ustaz lah. Ha, ya nampak tak? Jadi kalau kita ngaji lagu ni, pertama kali kita mudah gambar, kita mudah nampak. Yang kedua cepat. Ha, cepat. Jadi tak kena hurai banyak kali. Ma hiya aksis syakhsiyat kami, kami dia musannih kita Syekh Yasin Fadani rahimahullah ta'ala. Ia nak tafsir satu per satu. Ia nak tafsir, ia nak huraikan satu per satu daripada lima tadi. Ia mula ingat apa? Mahia, apakah dia asyaksiah ni? Asyaksiah ni kecek azah dah ni. Kalau kita nak ipenah, apakah al-qadiyah, al-hamliyah, asyaksiah? Ah, jadi kalau kita nak kecek cara halusi lagu tu, sebab ia azah. Ya hazah mawdu, tinggal sifat. Jadi kecek lagu ni diisi ulama mati ya maklum. Maka ya hazah. Bagi kita orang mubtadiin, kada molek kita takdif abi apakah qadiyah, hamliyah, syakhsiyah. Baru dah sebab kita dah bahas qadiyah kan. Dan juga turun pada qadiyah tu kita dah bahas qadiyah hamliyah. Lepas tu turun pada qadiyah hamliyah tu bagi dah lima. Dah. Jadi kalau kita buat lajah di sini enggak ngajar kasar-kasar lajah di sini ada lima lah. Ha ni, kalau lepas dah saat ni deh, kalau dia hamlah dah, ada apa? Ada lima. Nah, ada lima semua. Ada syaksiyah. Muhmalah. Kulliyah. Al-juz'iyah. Lepas tu at-tabi'iyah. Kau ni tengok ulama tamu, tengok ulama tak. Tengok ulama sekat ni lah. Kat pak tapi kebanyakan kat pak lah. Haa, dah tambah. Ada masalah. Jadi, molek bagi tahu. Lepas tu, tiap-tiap ni ada dua. Ya, ada isbat, ada nafi. Hak isbat, istilah mantik dipanggil apa? Mujabah. Hak isbat. Sebab tu, Zaidun kau yang tadi eh. Ya isbat menyabitkan diri Zaid, maka di sisi ulama ulama tadi panggil mujabah. Hak nafi panggil salibah. Mujabah. Salibah. Mujabah. Salibah. Mujabah. Salibah. Mujabah. Salibah. Jadi semua 10. Lah. Jadi semua 10 bi'tibaril mawdu'. Nah, dah. Hai, tak itu. Apakah dah syaksiyah? Hiya, iaitulah allati, iaitu qadiyah yang yakunu mahkumu alaihi, yang adalah mahkum alaih. Apa mahkum alaih sini? Iaitulah mawdu'. Mahkum alaih di sini kena kepada al-mawdu'. Fiha di dalamnya, yakni di dalam qadiyah, di fiha filati, kalau ada alati, iaitu qadiyah, juz'iyan, juz'i, mu'ayyanan yang ditentukan. Ada nahwu, ya contoh, khalidun katibun. Khalid ni, mawdu' atau mahkum alaih, juz'i. Oleh kerana nama orang ni juz'i. Malam jadul ala kasiri, kita jangan lupa asah. Berarti kita ngaji sampai sini ni, yang kita belajar dulu tak boleh lupa ke abuk. Semua tu ada berkaitan lagi. Katibun. Ha, ni mahmud dia. Wayusamma aidan, dan dinamakan juga, yang ni seperti mana nama syaksiyah, iaitu makhsusah. Ya baik qadiyah, hamliyah, makhsusah. Dah. Seperti mana saya buat tadi lah, ada ruang. Makhsusah, musyakhasah. Syaksiyah ala kuliah semua tu mustalahat sama, iaitulah qadiyah yang mana mahmul juz'iyan mu'ayyanan. Habis itu tak ayahlah. Jadi kita gambar ni, jadi kita gambarnya mawdu' qadiyah
zaman maudhu' dia juz'i. Tak kira apabila juz'i masuk dalam qadiyah makhsusah ataupun qadiyah syaksiyah. Mahiyal al-juz'iyatu, apakah dia ia qadiyah tu yani al-juz'iyah ai qadi al-qadiyatu al-hamliyatu al-juz'iyah. Dah. Hiya ialah allati yakunu mahkum alaih. Iaitu qadiyah yang adalah mahkum alaih. Mahkum alaih fiha fil qadiyah juz'iyan juz'i tapi ghair muayyanin. Tidak ditentu. Oleh kerana ya asakulli. Juz'i ni makna setengah, separuh. Sampai panggil juz'i tu separuh. Tapi separuh tak tentu mana-mana. Tak tentu makna setengah. Tengok contoh kita nampak. Lepas tu bizikri sur al-juz'i, dengan sebut sur. Lafah. Sur ni mana lafah? Sur, apa makna sur? Lima sur di sini kita tengoknya. Kita tulis kalau kita nak dobek-dobek lah deh. Jadi sur, apa makna sur? Sur ni dengan makna kata al-lafzu, lafa allazi yadullu ala bayani kamiyatil afrad. Fiha, di dalamnya. Dan ini di dalam qadiyah. Jadi fil qadiyah. Ai fil qadiyah. Baiklah. Ada. Sur ni apa makna sur? Iaitu lafaz. Sur ni kena ada lafaz. Ia menunjuk atas nak menyatakan kamiyah, makna bilangi afraq. Bilangi afraq di dalam qadiyah. Artinya musanna kita kata qadiyah juz'i ini makna katanya qadiyah. Qadiyah yang mahkum alaih juz'i tak tentu. Kenapa tak tentu? Dengan sebab ia sebut sur, yakni lafaz. Sur ho juz'i, yakni lafaz menunjuk atas kamti afraq ho belah juz'i. Wahwa ni iaitu sur juz'i. Ba'du, kelima ba'du. Wawahidun, kelima satu. Fil mujabah, apa fil mujabah? Yakni pada qadiyah mujabah. Qadiyah mujabah ni iaitu qadiyah ni. Qadiyah sebelah lek ni. Yang mana kita belajar ni, qadiyah sebelah lek isbat, ia panggil mujabah. Apabila belah lek mujabah, belah lek isbat, ia kena buh di mawdu' tu kelima ba'du. Supaya kita kata gini. Supaya kita katanya, kita buat mudah-mudah supaya kita katanya ba'du hayawan insan. Artinya ni ada ni ba' ni, maka ba'du hayawan ni sebab ulama matik dia panggil qadiyah juz'iyah. Kenapa qadiyah juz'iyah? Kerana ada sur, sur juz'i. Mana sur juz'i? Iaitu kelimah ba'. Kelimah ba'du ni ia masuk dalam qadiyah hak mujabah. Apa mujabah? Hak isbat. Tapi musanna kita kata ni wahwa sur juz'i tu ba'du kelimah ba'. Dah setengah. Yani kalau kita terjemah kok, setengah daripada benda hidup itu ialah manusia. Dah. Seperti ba' wahid satu, yani satu daripada lima, satu daripada sepuluh, satu daripada sumo. Makna juz'i. Fil mujabah yani pada qadiyah hak isbat. Walaisa ba'du wa ba'du laisa, ni keluar kelima ni fisalibah pada qadiyah hak nafi. Apa kita kata? Apa kita kata? Laisa ba'du hayawan bi insan, bukanlah setengah daripada benda hidup itu manusia. Makna kata setengah lagi tu bukan manusia. Bukan makna benda hidup semua tu manusia. Dan makna setengah tu bukan manusia. Kalau gitu laisa ba' ni, ni panggil sur. Sur juz'i sebelah nafi. Sebelah nafi panggil sebelah salibah.
Saliban ni sebelah leh nafi. Nahwu contohnya ba'dul insani katibun. Setengah daripada manusia itu pandai menulis. Penulis. Kalau gitu qadiyah apa di sini? Ya panggil qadiyah juz'iyah. Kenapa panggil juz'iyah? Karena ada sur juz'i. Mana sur juz'i? Iaitulah kalimah ba'du. Kalimah ba'du dalam itu, itu dia panggil sur juz'i. Panggil qadiyah juz'iyah. Habis itu. Kamaria pula kita pergi pula mahia al-kulliyah tu. Apakah qadiyah kulliyah? Jadi qadiyah kulliyah ni lawa dia juz'i, juz'iyah. Hiya ialah allati yakunu mahkumu alaihi, iaitu yang iaitu qadiyah yang adalah mahkum alaih, iaitulah kena kepada maudhu' fiha fil qadiyah kulliyan. Kulli. Lepas tu bi zikri sur kulli, dengan sebab sebut sur kulli. Ada sur kulli. Yani lafa munyuk atas sumu. Lafa munyuk kata sumu afraq. Panggil sur kulli. Mana tak wahwa kul. Kelimah kul di depan. Apabila ada kul di depan, kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin. Apa mana? No, ya kata tiak-tiak yang bernafah, yani afraq yang bernafah, tak ada tinggal satu pun. Tak ada tinggal satu pun. Asak yang bernafah. Jadi satu-satu-satu tu. Kita kulu nafsin yang nebut nafah. Kena tak apa? Semua menyamu. Semua. Kalau you bagi kul itu mana tak ada tinggal lesa pun. Zaikatul maut. Kena mati. Tu. Jadi kita hukum ke apa situ? Kita hukum menyabitkan mati bagi semua yang bernafah. Yang bernafas. Yang bernyawa. Berarti tak ada tinggal oleh satu pun. Sebab apa? Sebab ayat tu kuat tu dia panggil qadiyah kulliyah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dia panggil qadiyah kulliyah. Kulliyah sebelah apa tu? Sebelah lek isbat. Jadi kita menyabitkan mati bagi semua kulli fardin min afradin nafs. Semua fardu tunggal-tunggal cara perorangan satu-satu-satu tu. Sosok-sosok yang bernyawa mati. Dihukumkan mati semua. Sebut kul, jadi tak ada tinggal wala satu pun. Jadi kita tidak ada ayat tu. Mana tak lepas lah. Sebab Allah Ta'ala sebutlah kul. Kalau kita tak kullu bid'atin dalalah tu, hak ana pula. Hak tu kena aja cukup lah. Kullu bid'atin dalalah. Hak tu kita nak kata semua je. Kalau kita semata-mata, kalau kita kata semata-mata hadis tu dengan tidak tilik yang lain, masuk semua, tapi kaedah bagi orang nak ijtihad, nak gapo, kadang-kadang kul di situ dengan makna ba'. Kenapa? Kerana ya dipelaga dengan hadis lain. Jadi hadis lain di situ, kul di situ tu tak boleh hadir nak akan semua. Kul di situ. Tapi itu kul tu ada kul majmuk, kul jami'. Hak tu pula. Kalau kita kata kul jami' mana semua. Kul majmuk mana sekumpulan. Habis kul tu ada kul majmuk, kul jami'. Tapi itu tertengah kelimah kul saja ni. Siapa ke sorak ulama. Iaitulah Imam At-Taqiyuddin As-Subki, Ali Ibn Abdul Kafi As-Subki rahimahullahu ta'ala. Dia ni kari kitab sebuah nama yang bernama Ahkamul Kul wa ma alaihi tadul. Ahkamul Kul wa ma alaihi tadul. Nampak tak? Jadi kecek bakku saja ni panjang. Habis tu kita ni buat gaduh. Nak kisarah hadis kullu bid'atin dalalah, sumu bid'ah dalalah laka. Siapa ke mukluk pun kata dalalah juga jangan. Nak ayat tu nak istiqmat kelimah kul ni di dalam bahasa Arab tu je banyak. Lepas tu nak pakai makna majmuk ke, nak pakai makna jami, kena tengok lah. Tengok korena, kena pelagu hadis lain, kena tengok hadis lain lagi. Tak boleh pakai tu so. Kalau tidak timbul fitnah. Sebab kita tekul nak buat mudah-mudah tak boleh.
Nah, tapi di sini kerja kuliah ni nak ayat katanya alamat dia nya ada kul. Wa al al-istighraqiyah alil istighraqiyah di nahwu ni. Au al-ahdiyah ataupun alil al-ahdiyah fil mujabah pada qadiyah mujabah. Supaya kita kata alil istighraqi tadi no. Wal as innal insana lafi khus. Ha, al insan lafi khus. Kalau gitu al insan di situ tak ada. Makna gini, makna innal insan jadi semua manusia. Paham mana kata semua manusia? Karena paham di alih leh cita alih leh istighraq. Semua manusia duduk dalam kerugian. Ha, qadiyah di situ qadiyah kuliah tu. Paham mana? Karena tak ada kullu, tapi ada alih leh. Alih lam yang sebut yang duduk di kelima al insan di situ dia panggil alih lam istighraqiyah. Maka semua. Jadi sumu fardun min afrodi insan khus lafi khus, mana di dalam kerugian. Mana dalil kata al insan depan tu makna sumu? Karena di belakang Al-Quran illal lazi, ha? Illal lazi tu kelima illa ya tak mari malaikat di depan tu sumu. Maka sumu sebab sebut illa tu nak keluar tu ia nak tepak tu baik nak keluar tu baik semua tadi tu. Kalau gitu innal insana lafi khus, alif lam yadu insan tu alif la istighraqi, mana makna kena ayat Quran mana inna kulla insana, salah itu sesungguhnya sesungguh semua manusia di dalam kerugian pada makna walaupun kul tak ada tulis tapi pada makna seolah kata ada kul sebab dipehe di dalam alif lam istighraqi di kelimah al insan. Dan juga kita faham satu lagi yang di illa dekat belakang tu. Sebab illa ia tak mari. Malaikat depan saat ni tu semua. Tu. Eh panggil itu sebagai qadiyah kuliah. Wala syai'a wala wahida. Nah ni. La syai'a tidak suatu. Ini pun tidak satu. Kelima ruang ni. Fisalibah. Pada qadiyah. Salibah. Yang ni pada qadiyah hak nafi. Ya, kelimah tu. Nahwu contoh. Contohnya. Kulul insan hayawan. Ada kul depan ni. Semua manusia itu ialah benda hidup. Jadi semua hak kita kata manusia tu kena benda hidup lah kau. Tak ada ada tinggal wala seorang pun. Bukan benda hidup. Semua manusia. Insan benda hidup. Jadi qadiyah ni dia panggil qadiyah kuliyah. Sebelah lek apa ni? Sebelah lek mujabah. Yang ni sebelah lek isbat. Sebab apa? Sebab ada kul depan ni. Ada. Watu sama dan dinamakan hiya iyo. Nah, akan dia iaitu akan qadiyah kuliyah wal juz'iyatu dan qadiyah juz'iyah. Ha, dua-dua ni dinamakan apa? Mahsuratan dinamakan qadiyah mahsurah. Ada juga setengah ulama mantik di antara qadiyah juz'iyah dengan qadiyah kuliyah dua-dua ni ia panggil qadiyah mahsurah. Wa musawwaratan dan qadiyah musawwaratan iaitu qadiyah yang ada lafaz sur. Yani qadiyah yang ada lafaz ba'du, lafa kullu, lafa wahid, lafa laisha. Ha tu. Ada lafa tu depan tu. Dia panggil qadiyah musawwarah. Qadiyah yang ada lafa sur di depan. Aidan juga. Seperti mana mahsurah. Nah, jadi dua-dua ni iaitu juz'iyah dengan kuliah ni. Dua ni tengah ulama mahsurah. Tengah dan juga tengah ulama panggil musawwarah. Tengok ulama tak pilih, dia bakal cek arah juz'iyah dengan kuliah. Ala kuliah calon mustalihat tak jadi masalah lagi kita. Tak. Jadi musannif kita sebut belaka ni sebab apa? Sebab istilah lagu ni dia kita matik dah belaka. Sebab dia kita matik apabila gibahah tentang qadiyah hamliyah. Ya ke keceklah setuh bak ni. Qadiyah hamliyah ada mahsurah, ghairu mahsurah. Ada pun musawarah, ghairu musawarah. Hak musawarah ada dua, kuliyah juz'iyah. Hak ghairu musawarah ada soal iaitu muhmalah.
Ha, hak tak ada. Hak tak ada lah fasuh. Ha, bila kita pergi pula sana yang keempat. Mahiyal muhmalatu. Apakah qadhiyah muhmalah? Qadhiyah muhmalah ni jawab dia hiyal lati yakunu mahkumu alaihi fiha. Iaitulah qadhiyah yang adalah mahkumu alaih. Iaitu apa mahkumu alaih? Maudhu' fiha fil lati ghaira mubayyanin. Tidak menyata. Ghaira mubayyani kamiyati afradihi. Yang ni tidak menyata bilangi bagi afraknya. Tak ada wajah afrak. Tak ada wajah kata semua ke, setengah ke, dua ke, tiga. Tak ada wajah kata bilangi banyak mana. Tak ada wajah. Walakinah tetapinya nyo qadhiyah ni, qadhiyah mumalah ni, solihatu patok. Mana boleh jadi. Kerana apa yang ada? Lianna. Kerana tasduk. Tasduka. Kerana bahawa benar. Qadhiyah kulliyatun. Benar oleh. Benar kulliyah. Au juz'iyatun. Benar juz'iyah. Boleh hadir juz'iyah. Boleh hadir kulliyah. Boleh timulah keruan ni. Buatan nahwu. Al-insanu katipun. Berarti al-insanu situ tak ada goyak. Kulul insan ko, ba'du insan ko tak ada goyak. Tapi goyak tu manusia pernah menulis. Lepas tu al-insan tu juz'i ke kuli. Kuli. Sebab insan tu banyak afrak. Apabila afrak banyak, tak ada goyak apa-apa. Tak ada goyak semua ko, setengah ko, dua ko, tiga ko, empat ada goyak. Goyak hanya manusia penulis. Apabila jumlah mari lagu ni, al-insanu katib boleh, dia kata patut boleh jadi. Boleh jadi al-insanu katib dengan makna kulul insan katibun. Bolehlah juz'iyah. Boleh lagi dengan makna kata ba'dul insani katibun. Boleh jadi belakang. Ha, sebab yang muhmalah dengan makna tak ada menyatakan bilangan afrak. Jadi boleh timur dua belah lah. Apabila boleh timur mula, kita nak menentukan salah satu kedua, iaitulah kulliyah atau juz'iyah. Ia kena tengok qarinah, tengok dalil. Kata al-insanu katib ni curak juz'i masalah kita kata. Juz'iyah. Tak boleh hadir kulliyah. Ha, dalil. So, 2, 3, 4. Oh, mana apa? Kadang-kadang dok. Kuliah bukan juz'i dalih. Ha, ingat korena. Ataupun dalih. Ha, tu. Barulah kita menentu. Ha, ni yang panggil qadhiyah hamliyah muhmalah. Iaitu pembagian yang keempat. Yang akhir sekali daripada qadhiyah ni. Qadhiyah hamliyah. Mahiya at-tabi'iyah tu. Apakah qadhiyah tabi'iyah? Hiyalati lam yubayyinu fiha kamita afrat. Ha, qadhiyah tabi'ah ni iaitulah qadhiyah yang tidak menyatakan kamiyat afraq. Tak ada qayak kamiyat afraq. Tak ada qayak kamiyat afraq. Walam tasluh dan tidak patuk. Yang ni tidak patuk. Tidak patuk ke apa? Li'anna tasduk kulliyatun au juz'iyatun. Ha, kerana bahawa benarlah oleh kuliah dan juz'iyah. Tak boleh juga kita nak tahu kuliah juz'iyah pun tak nak kata tak boleh juga. Nak kata kuliah juz'iyah pun tak boleh. Nak barak ya tak ya tak muhmalah. Muhmalah ya boleh hadir, boleh terima juz'iyah, boleh terima kuliah. Hak tabi'iyah ni tak boleh, tak patut. Tak boleh nak terima kata dia tu kuliah. Tak boleh nak terima kata juz'iyah, iaitu hak dua tadi. Pada makna, yakni fil makna, pada makna. Ada pemumahlah tak boleh terima. Sebab tak insan katib. Al-insanu katib. Manusia itu boleh pandang boleh. Manusia itu tu. Adakah semua ke setengah? Boleh terima dua belah. Itu boleh terima. Boleh jadi semua. Boleh jadi setengah. Apa boleh ada di gutu, dia panggil mumalah. Ada pun tabi'iyah. Kita tak boleh nak kata semua. Kita tak boleh kata setengah. Tak boleh nak kata. Sebab tabiat dia lagu tu. Berartinya tabiat asal klik asal benda tu lagu tu. Berartinya kita nak kata kul bak tak leh. Pada makna. Ha. Nahwu al hayawanu jinsun. Hayawan ialah jenis yang kita lepas hari dah.
Hayawan ialah jenis yang nisbahkan kepada manusia. Yang ni hayawan nisbah manusia panggil jenis. Yang kita dah bahas bab. Bab jenis kita aja dulu. Wal insanu naun. Ni panggil tabiat ni. Manusia ialah naun. Lepas kita, kalau lepas tu kita nak kata ba'du hayawan jin, tak boleh. Kulul hayawan jin pun tak boleh juga. Pada makna tak boleh. Nak kecil aku tu. Kita nak kata kulul insan naun. Ba'du insan tu naun. Tak boleh. Pada makna. Ya lain pada insan katib. Al-insanu katib ni boleh kita nak kata kulul insan katibun. Pada makna. Pada makna semua manusia itu pandai menulis. Ba'dul insanu katibun. Setengah manusia itu pandai menulis. Boleh pada makna. Ada pun ni tak boleh. Sebab tabiat dia hayawan ialah jinsun. Tabiat naun, tabiat insan ialah naun. Sebab itu setengah ulama tak dibilangkan, tak disebut dalam kitab mereka, iaitulah qadiyah tabi'iyah. Kenapa dia tu dibilangkan ilat mereka tu ini tak ada apa panggil apa? Tak ada. Tak ada itu sangat. Tak ada mudarat, tak ada. Tak ada jadi pengaruh sangat. Nah, untuk kita nak binakan ilmu-ilmu ataupun dalam bahasa matematik tak ada sangat, maka dengan sebab itulah tengah ulama matematik tak sebut. Jadi sebut hanya 4. Syaksiyah, kuliah, juz'iyah, juz'iyah, muhmalah. Habis kat tu. Cukuplah. Cukup 5 yang mana. Cukuplah dah tadi. Kamarnya kita klik semula. Kita klik semula oleh kerana apa? Oleh kerana tiap-tiap satu daripada 2. Tiap-tiap satu daripada 5 tadi, dia pecah bit 2 pula. Mengikutlah ajar kita ni. 5 ni dah habis dah atas ni. Syaksiyah, muhmalah, kuliah, juz'iyah, tabi'iyah. Cukup 5. Lepas tu kita nak baca ni ni. Oleh kerana tiap-tiap satu ni pecah bit 2. Pecah bit 2, pecah bit 2, pecah bit 2. Habis tu musanih tadi ni. Ilakam tang qasimul hamliyatu bi'tibaril nisbah. Kepada berapa kau terbahagi qadhiyah hamliyah dengan kira nisbah. Apa nisbah? Nisbah mahmulil maudhu'. Yang ni kita adukan mahmul bagi maudhu'. Yang ni kita dah maklum dah. Hak ni maudhu'. Apa panggil juz'i? Hak ni hak tak ada bahayakan ni afraq, tapi boleh jadi semua, boleh jadi setengah. Hak ni semua kan macam afraq, hak ni setengah ya maudhu'. Hak ni kita kata tak ada ghayat kami ati afraq maudhu', tapi tak boleh kita nak kata kuliah, tak boleh nak kata juz'iyah pada makna. Dah. Kamu dia tiba situ tu dah. Nisbah, yakni nisbah. Di sana ke nisbah ni nisbatil mahmul li maudhu'. Sebab kalau dia hamdiah ada 2 kata kasar, iaitu maudhu' dan mahmul. Kelima tarafa dalam takrif tadi tu, ni dalam takrif qadhi hamliyah ni tarafa 2 bucu 2 tara ni dikanaki maudhu' dengan mahmul. Maka dikat nisbah di sini dah dalam kita baik tiba di nisbah sini, iaitu nisbatul mahmul lil maudhu'. Nisbah mahmul bagi maudhu'. Tang qasimu terbahagilah ia ila kismaini, kepada 2 mana? Mujabah salibah. Mujabah salibah. Mahiyal hamliyatu mujabah. Apakah qadhi hamliyah mujabah? Iaitulah hiyallati yakunu hukmu fiha, iaitu qadhiyah yang adalah hukum padanya, pada qadhiyah bisubuti syai'in li syai'in, dengan menyabitkan suatu bagi suatu. Itu panggil mujabah. Seperti nahwu kullu insanin hayawan. Semua manusia itu hayawan. Apa makna? Kita menyabitkan hayawaniyah, yakni kita menyabitkan sifat hidup li kulli fardin min afrodi insan. Bagi semua tiap satu daripada insan tu semualah. Semua tu hayawan. Dengan mana? Kalau kita huraikan cara tafsirnya, Muhammad hayawan, Ali hayawan, Yusuf hayawan, Ismail hayawan, Ibrahim hayawan, Abdullah hayawan. Jadi hukum supaya laku semua afro insan, yang ni anak cucu tak ada
hayawan, hayawan, hayawan semua. Apa hayawan di sini? Benda hidup yang tidak termenate. Makna benda hidup. Walaupun sah itu akan benda menate, tapi dalam ilmu mantik ia tak boleh terjemah menate. Kalau kita terjemah makna menate, itu spek. Spek pahami. Jadi bukan wahdak. Sebab dia kata hayawan sini, hidup. Sebab hayawan dan sebab insan panggil jin sun. Habis itu kena terjemah hidup. Nah, bila. Wa ma hiyal hamliyatu salibatu dan apakah dia kodih hamliyah salibah. Hiyal lati iaitu kodih yang hukmu fiha, hukum padanya pada qadhiyah binaf anafi syai'in an syai'in. Yani kita nafi suatu daripada suatu, ia panggil salibah. Contoh la syai'a minal insan bihajar. Ha, jadi musanna kita sebut ni ada sur belaka. Ha, ni kul ni apa panggil sur qadhiyah kuliah. La syai'a pun sur qadhiyah kuliah, tapi hak ni sebelah mujabah. Hak ni sebelah salibah. La syai'a minal insan bihajar. Apa maksud? Kita nafikan sifat batu tu. Kita nafikan sifat batu yang ni hajariyah, yang ni kadai batu. Li kulli fardin min an kulli fardin min afrad insan. Bagi semua tiap-tiap orang tu daripada manusia. Dengar makna ni. Muhammad laisa bihajar. Ismail laisa bihajar. Abdullah laisa bihajar. Ibrahim laisa bihajar. Hasan laisa bihajar. Muhammad bukan batu. Ismail bukan batu. Hajar mana batu? Ali bukan batu. Hasan bukan batu. Hussein bukan batu. Abdullah bukan batu. Semua anak itu ada hukum dia. Nah, kita tolak habis. Kita nafih habis. Kata bukan batu, bukan batu, bukan batu, bukan batu. Ha, itu dipanggil sebelah salibah. Maka dua tak ni tu pukul 5 tak ada. Tubiknya 10 seperti mana tak ada. Boleh kena soalnya ada dua. Mujabah salibah. Mujabah salibah. Mujabah salibah. Jadi semua 10. Jadi qadiyah hamliyah. Nah, qadiyah hamliyah ni. Qadiyah hamliyah. Biktibari maudhu ada 5. Ijma ada 10. Tafsil. Ni kita ingat lah. Jadi semua ni ada semua. Nah, kita nak pergi hurai. Lek Quran ada. Kalau kita nak fela sesa. Cara satu persatu boleh. Nah, seperti yang saya sebut tadi, kullu nafsin za'iqatul maut. Kuliah. Nah, kita kata innal insana fi khus kuliah juga sebab ada alih lek istighrah. Nah, kalau kita nak bahas lek Quran betul ni boleh. Banyak. Nah, deh kalau nak bahas mantik nah betul ilmu mantik Al-Quran ni boleh. Bukan hanya ada nahwu sorah balaghah, bukan mantik boleh. Hak tu bagi orang mahir dalam ilmu mantik dia boleh tatbik. Kami dia insya-Allah pada pengajian kali depan nah kita akan nak masuk pula pembahagian qadhiyah syaratiyah pula. Nah, jadi hari ni kita dah habis sebelah ni. Kita dah habis sebelah ni. Tinggal lagi satu lagi yang ada pembahagi pecah-pecah-pecah pula. Insya-Allah pengajian kali depan kita akan nak masuk pula pada pembahagian qadhiyah syaratiyah. Maka sekat ni saja malam ni dengan akhir kata wa ufawwidu amri ilallah. Innallaha sami'ul bil ibad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu a'lam bissawab.